Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan Tech is Home. Kepada anda yang pertama kali melawati kami mohon agar anda subscribe channel kami supaya anda tidak terlepas video-video baru kami. Jadi hari ini kami nak perkenalkan produk baru untuk projek home automation kita dan share bagaimana untuk mengaplikasikannya ke dalam rumah kita. So produk kita hari ini adalah Sonoff RF Bridge Part 33, Sonoff PIR2 dan Sonoff DW1. Sonoff RF Bridge 433 mampu menukarkan sebahagian besar frekuensi 433.92 MHz ke Wi-Fi tanpa perlu sambungan wayar. Dengan menggunakan Sonoff RF Bridge, anda boleh menambah wireless RF remotes atau sensor-sensor yang menggunakan frekuensi 433.92 MHz. Okey, produk yang kedua adalah Sonoff PIR2. PIR2 adalah sensor gerakan atau motion sensor yang digunakan untuk pengesanan manusia. Pengesanan pergerakan ini boleh digunakan dengan Sonoff RF Bridge. Ia mampu untuk menghantar mesej penggera yang dikesan kepada aplikasi e-wheeling. Jadi untuk produk yang ketiga adalah Sonoff DW1. DW1 adalah sensor pintu atau tingkap. Sensor pintu ini boleh berfungsi dengan Sonoff RF Bridge. Sensor penggera pintu DW1 ini mengasan status pembukaan dan mampu menghantar mesej penggera kepada aplikasi e-wheeling, sama seperti PIR2. Okey, tak nak buang masa, jom kita start. Okey, kita akan mulakan dengan on Sonoff RF Bridge. RF Bridge tidak didatangkan dengan wire kuasa, tetapi kita boleh menggunakan micro USB cable dan sambungkan pada mana-mana sambungan USB 5V. Okey, setelah lampu biru berkelip, kita akan tekan button pairing selama 7 saat sehingga lampu biru tadi berkelip dengan pantas, menandakan ia telah bersedia untuk pairing. Bagi pengguna Android, anda boleh pilih Quick Pairing Mode dan tekan Next. Kemudian pilih SSID Wi-Fi anda dan masukkan password. Tekan butang Next. Setelah selesai pairing, kita akan namakan device kita sebagai RF Bridge dan tekan butang Complete. Okey, kita akan set up Sonoff PIR2 dahulu. Okey, jika kita buka, ini adalah binaan dalamannya. Ia menggunakan 2 bateri AA untuk dihidupkan. Anda boleh melaraskan jumper ini mengikut kesesuaian anda. Saya akan biarkannya dalam mode default. Okey, untuk setup PIR2, kita klik pada RF Bridge yang telah kita buat tadi. Klik pada tambah dan pilih alarm. Kemudian tekan OK. Kemudian kita tukarkan nama sensor tadi kepada motion sensor. Dan tekan OK.
Kita boleh lihat arahan di atas. Tekan selama berapa saat sehingga info ini keluar. Mengatakan ia di dalam learning mode. Kemudian kita akan trigger sound off PIR2 kita dan ia akan terus baca dan simpan. Okey, sekarang kita akan set up sound off DW1 door switch. Jika kita buka, kita akan dapat melihat binaan dalamannya. Ia menggunakan bateri jenis A23 untuk menghidupkannya. Okey, so kita akan ulang proses yang sama seperti sound off PIR2 motion sensor kita tadi. Sebagai contoh, jika kita aplikasikan di dalam sebuah bilik yang mana kita mempunyai RF bridge, PIR2 motion sensor dan TW1 door switch. Jika seseorang masuk ke dalam bilik tersebut dan dikesan oleh PIR2 motion sensor, lampu akan menyala. Dan jika seseorang itu tadi keluar dari bilik tersebut, DW1 door switch akan mengesan bukaan pintu dan akan memadamkan lampu. Okey, sekarang kita akan set upkan scene seperti contoh yang kami ilustrasikan sebentar tadi. Kami menggunakan sound off basic sebagai switch yang akan dihidupkan dan dimatikan apabila menerima arahan. Pertama sekali, klik pada add scene. Namakan scene kita, contohnya turn on light on motion sense. Okey, bagi ruangan condition, pilih add, pilih RF bridge dan pilih motion sensor dan tekan save. Bagi ruangan perform pula, pilih add, pilih stand light dan pilih on. Kemudian tekan save. Kemudian tekan OK. Scene kita yang pertama telah pun siap. Jika PIR2 mengesan gerakan seperti ini, lampu akan dinyalakan. Jadi kita akan tambahkan satu lagi scene iaitu bagi sound off DW1 door switch. Okey, namakan scene kita sebagai contoh turn off light when door open. Bagi ruangan condition, kita pilih add, kita pilih RF bridge dan pilih door switch dan tekan save. Dan bagi ruangan perform, kita pilih add dan pilih stand light dan kali ini kita pilih off dan kemudian tekan save. Kemudian tekan OK. Scene kita yang kedua telah pun siap. Jika DW1 door switch mengesan bukaan, ia akan matikan lampu tadi. Okey, kepada anda yang terlepas proses pemasangan sound off basic, anda boleh klik pada link info di atas.
Okey, terima kasih kepada anda yang sudi bersama dengan kami sehingga ke hujung video. Jika anda rasa video ini serba sedikit dapat membantu anda, sila like video ini dan jika anda mempunyai pertanyaan atau komen, boleh isikan pada ruangan di bawah. Kami mohon supaya anda subscribe pada channel Tech is Home dengan menekan butang subscribe di bawah kerana kami akan membawakan lebih banyak video berkenaan dengan produk-produk IoT. Dan pada yang minat dengan teknologi smart home ataupun home automation, kami akan berkongsi cara menjadikan rumah anda lebih pintar. Sehingga bertemu lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.